Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera para penonton dan pendengar sekalian, dan selamat datang ke satu lagi episod Kena Soal ya. Dan untuk makluman, cumanya kali ni dia tanpa dua host kita tu Encik Khairi Jamal dan Encik Syahril Hamdan tak ada. Anda bersama dengan saya, Zaidil Baharudin, yang harus saya ingatkan walaupun gaya rambut saya sama macam Dr. Ong Kian Ming, tidak bermakna lah episod kali ni kita akan buat tentang bacaan data dalam PRN lah. Tak, itu bukanlah dia. Jadi kalau anda baru masuk terkejut tengok muka saya, jangan risau, tidak salah rancangan. Cuma kali ni dua host biasa kita, dia ada hal sikit, jadi saya kena gantikan sekejap lah. Dan untuk memastikan ni saya tidak melia ataupun ke laut dan buat episod ni jadi macam sembang KS, Kena Soal kali ni yang produser kita dah pastikan bahawa saya tidak akan berseorangan. Dia orang risau kalau tidak tiba-tiba saya terus lompat kepada membicarakan secara mendalam adakah jumlah berat 5 kilogram arang yang digunakan dalam pakaian Aina Abdul itu cukup untuk dia bertanding dalam AJL. Maka dia orang kata Zaidil tak boleh dibiar seorang dalam rancangan ni. Maka produser Kena Soal telah menjemput satu lagi co-host ya. Saya perkenalkan Tuan ataupun Encik Nabil Halimi. Apa khabar dan selamat datang. Terima kasih. Ni first time masuk kelas This is my first time. Jadi saya ucapkan malang sikit lah. Gemuruh. So mungkin Nabil mula excited lah ingat dapat jumpa KJ ke Syah Ramdan. Saya ucap malam lah dengan saya, agak malang lah dengan saya. Tapi tak apalah. Dapat jumpa Zaidil pun dah happy. Allahu Akbar, betul. Tapi jangan risaulah. Kalau dengan saya mungkin KS ni jadi melodi sedikit. Tapi tak apalah. So mungkin yang ada di luar yang tak berkenal dan sebagainya, boleh tak perkenalkan diri siapa Encik Nabil Halimi, latar belakang dan sebagainya? Janganlah encik-encik. Alamak, okey. Datuk Sri saya tinggal. Nama saya Nabil Halimi. Betul. Basically saya seorang orang politik juga. Oh ya ke? Orang politik betul juga. Keluar sekejap orang politik mana. Tapi bukan full time politician lah. Sama macam Encik Zaidil. Betul. Kita nak kena cari rezeki yang lain. On the side I'm also an engineer. Okay. Saya juga seorang engineer, juga usahawan. Dan partly also sebagai ahli majlis di Petaling Jaya. Oh, okey, ahli majlis Yeah. Oh, so kalau nampak seorang jurutera apa tau? Saya jurutera civil tapi sekarang dalam new energy, dalam renewable energy. Okey, renewable, tenaga boleh perbaharui dan sebagainya, syarikat tenaga boleh sendiri baru, ya. Jadi memang macam mana daripada buat kejuruteraan awam dekat mana lu belajar? Saya belajar di Cardiff University. Oh, okey. Dan kemudian balik saya berkhidmat di sebuah syarikat oil and gas sebagai pegawai khas kepada CEO pengarah syarikat lah. Dari situ saya ambil pengalaman dan kemudian dalam tempoh saya berkhidmat tu beberapa projek tenaga baru ni saya get involved and I think it's the right time for me to move lah. Jadi agak menarik macam kalau kita dengar lah bahasa Inggerisnya, your story is a lot of contradictions. Nampak, bukan saya tak agree lah, bukan nak agree lah. Cuma because lah, daripada oil and gas kepada renewable, daripada hydrocarbon kepada tenaga boleh perbaharui. I think I'm preparing myself for another 15 years. So kita kena selalu baca market tu dengan betul. Tapi sekarang harga minyak tengah naik, kat hormon silap air bulan lah. Patut stay oil and gas tu dah kaya lah. And then the other contradiction, macam daripada seseorang jurutera awam yang dah ada kerja dekat syarikat minyak dan gas yang saya kira mesti gaji tinggi lah, boleh berkecimpung menjadi seorang ahli majlis dalam dunia politik. Macam mana? Tak rasa pelik ke daripada tengok skematik, data, bagaimana nak ekstrak minyak secara baik, kepada orang bising kenapa permit dia nak buat renovation tak lepas ke ataupun kena saman parking banyak. Saya fikir ramai tak tahu bahawa tugas ahli majlis ni sebenarnya bukanlah setiap kali pasal aduan dan permasalahan masyarakat. Basically you are trying to make life better for the communities. So saya nampak sebagai diberi peluang oleh parti untuk saya khidmat sebagai ahli majlis. Patut ambil ruang ni untuk kita perbaharui dasar-dasar di peringkat pihak berkuasa tempatan yang ada ni. So ahli majlis Petaling Jaya? Petaling Jaya, MBPJ. Zon mana tu? Saya penggal pertama saya di Taman Medan.
Taman Medan. Very Meriah Taman Medan. Meriah tu. Very saturated area. Dan kemudian now saya di Kelana Jaya. Oh, Kelana Jaya. Maknanya dalam zon tu apa taman-taman perumahan dalam kawasan tu? Near Wisma FM. Oh, dekat. Situ ada Char Kway Teow terkenal. Betul. Anti Cantik Kway Teow. Okay. Jadi siapa yang nak tahu, siapa duduk dekat area FM tu, inilah ahli majlis. Kalau ada aduan pun boleh cuba. Ada aduan kan. Longkang tersumbat ke apa ke. But ramai yang tak tahu bahawa tanggungjawab sebagai ahli majlis ni dia sebagai pembuat dasar di pihak berkuasa tempatan. Dan saya rasa banyak dasar-dasar di pihak berkuasa tempatan yang perlu kita lihat semula, perlu kita kaji semula. Bagus. So you have very progressive ideas lah. Yes. Dan macam biasa sama juga di peringkat negeri, peringkat parlimen. Kita ambil masa yang agak lama untuk kita buat perbaharuan tu, tapi saya lihat Petaling Jaya ni dia agak progresif dengan beberapa inisiatif yang diletakkan dalam dan Nabil, saya difahamkan ada jawatan di AMK, Angkatan Muda Keadilan kan? Sebagai apa Nabil? Sebagai Naib Ketua Angkatan Muda Keadilan. Kiranya kalau ini nombor 3 lah dalam AMK, lebih kurang lah. Nombor 3. Jadi kalau tak ni lah, umur lebih kurang sekarang? Saya umur 30. Nampak overachiever lah. Saya rasa down lah. Orang depan saya umur 30, ahli majlis lah, lepas tu company ni, kita tak apalah. So untuk penonton di rumah sekalian, kita juga baru dapat tahu tahniah Nabil, seorang bapa. Terima kasih. Tadi baru je discharge. Wife baru discharge dan terus lari ke sini. Itulah. Nanti kena pujuk lah. Confirm kena marah. Sebab lari biasa ni orang politik macam ni lah. Lelaki ke perempuan? Boy lah. Okay. Belum perlu beli shotgun lagi lah. Belum. Okay guys, Nabil, kalau untuk makluman ni first time datang ke Kena Soal, dia beza sikit dengan Close Kejap, yang mana selalunya dia akan ada topik terkini dan Encik K dan S dia akan bagi pandangannya dan sebagainya. Kalau rancangan saya Sembang KS, dia lebih meliar sedikit. Tapi untuk ni kita ada format, iaitu mana tim Keluar Sekejap dia akan buka soalan kepada penonton dan pendengar KS. Kita sebenarnya banyak juga pendengar dekat Spotify dan Apple Podcast. Sebenarnya ramai ada dekat situ. Jadi dia akan tanya soalan, apa isu semasa, dan kita akan jawab lah. So tu selalunya, dan kita akan kemudian kumpulkan soalan-soalan ni ikut tema. Dan kemudian kita akan bincang dekat sini lah. So ready Nabil? Gemuruh lah, but ready lah. Okay, so topik tak boleh lari kan. But you're aware lah, sebagai orang politik mesti tahu isu-isu semasa dan sebagainya. So kalau kita tengok soalan, kita punya topik pertama iaitu anugerah juara. Tidak. Dah cuak dah. Tak ada. Okay, topik pertama kita sebenarnya ramai tanya Nabil pasal Belanjawan 2027. Menarik juga. Kita dapat pandangan daripada Nabil, mungkin bukanlah daripada sebahagian daripada badan eksekutif, tapi sebahagian daripada ahli parti dalam Kerajaan Madani dan sebagainya. Bagus juga tengok apa pandangan Nabil mengenai belanjawan. Jadi banyak antara penonton dan pendengar KS dia ada tanya. Contohnya kita ada satu soalan daripada Faik Azhus. Wishlist untuk bajet 2027. Ahmad Nazri tanya, sekarang nak masuk musim belanjawan 2027, apakah sektor ekonomi yang Malaysia perlu tekankan untuk kembali seperti dulu kala? Dulu kala macam mana? Nampak macam Malaysia sekarang tiada hala tuju jelas dari segi ekonomi. Dan nombor 3. Panas Tak. Betul lah, sorry lah, bukan aset. Ini Ahmad Nazri tanya, bukannya saya buat fake account dan saya tidak. Kemudian Talhan Hazlan, dokumen belanjawan antara yang terpenting dalam negara. Kenapa rakyat makin lama makin tak kisah? Any thoughts, Nabil? Maybe nak ambil ke wishlist ke? Kita start dengan wishlist dulu lah. Kita start dengan wishlist lah. Apakah harapan Encik Nabil selaku pemimpin muda, ahli majlis satu dan juga main politik, tak kisahlah parti mana sekalipun, harapan atau nak tengok dalam belanjawan? Sebab banyak contradiction. Tak juga, biasalah. Kalau ikut contradiction, kita malah lagi banyak. So saya wishlist for budget 2027 ni saya ada expectation saya sendirilah. So over the years, kalau kita lihat, kita observe belanjawan di semasa kerajaan Madani atau kerajaan perpaduan ni, ramai yang komplain M40 tak terima. Golongan pertengahan ni tak terima banyak insentif ataupun support from the government. Dan I think we have to look into that lah. Yang saya expect something to do. Of course, it will be break into few category lah. Kos sara hidup. Dan saya sebagai usahawan pun
mesti ada expectation sebagai usahawan SME dari segi apa insentif dan bantuan-bantuan dari segi microcredit daripada government ada peningkatan atau tidak. Dan kalau juga meletakkan diri saya sebagai belia, isu-isu belia yang kita kira banyak orang belia ni dia fix cost budget lah yang tinggi kan. So dari segi inisiatif perumahan yang perlu kita observe, adakah dia affordable. Dan untuk diri saya sebagai pemain industri tenaga ni, new energy ni, of course kita nak tengok apa expansion daripada kerajaan dalam belanjawan kali ini dalam kita moving forward dalam NETR. I don't know what's your expectations idea. So tadi ada sebut tentang kelas pertengahan dan harapan lagi untuk golongan kelas pertengahan apa yang saya secara pribadi dekat di hati lah. I mean kita semua rata-rata dengan kadar urbanisasi di Malaysia melebihi 70%, 80% kadang ada yang kata. Walaupun pengundi luar bandar pun sebenarnya dalam kawasan bandar banyak. Dia kerja di Lembah Kelang, di dan sebagainya. Tapi ada tak dasar yang contoh Nabil nak tengok khusus untuk golongan pertengahan? Nabil kata tadi you like to see more for the middle class. Any particular policy? Saya fikir sekarang ini kalau kita tengok daripada pengkelasan yang kita ada sedia ada ini, daripada awal lagi kerajaan paduan dia dah very serius dalam mengatur semula pengkelasan dari segi penggajian household income itu, B40, M40 dan sebagainya. So right now I think they have to do it. They have to show that redefine what is M40. What is M40? Redefine semula. Sebab kalau kita lihat kadang-kadang memang tangga gaji tu dia melepasi certain threshold. Tapi keadaan ekonomi keluarga tu tak seperti mana penggajian yang ada. Sekarang ni kita melihat kepada penggajian, then if you have higher salary then you will be taxed more. Daripada expect itu pun saya yakin government should do something. Because it has been a commitment by kerajaan Madani ni untuk melihat semula, but so many years kita belum lihat lagi. Dan saya harap 2027 ni satu pendekatan agresif daripada kerajaan lah untuk kita ubah sedikit sebanyak. Selalu yang tengok ni kementerian mana? MOF lah. MOF bukan Kementerian Ekonomi Yang ekonomi pun dia kena structure balik lah. Restructure lah kan. So itu yang harapan lah. So itu wish list Nabil lah. That's a bit of my wish list. But also kalau kita tengok sekarang ini pun tax relief. Kalau kita lihat balik on tax relief yang sedia ada ni, it has been 15 years since we actually re-evaluate what is the item for every angle yang kita terima itu. Any specific tax relief that you're interested in? Oh, dah rasa macam aku interview dia. Itulah, saya pun rasa nervous. Okay lah, tak apalah. Saya bagilah. So, maybe I can share what's my wish list. And then you can, Nabil boleh masuk ke saya kongsi apa harapan saya. Sebenarnya saya suka apa Nabil punya pandangan tadi. Saya macam tahu sebelum ni saya agak berat pada golongan pertengahan. Saya pun tak berapa suka definisi B40 sangat ni. Sebab bagi saya, sebuah definisi negara maju bukanlah kita banyakkan bantuan golongan. Sebenarnya saya tak bersuka. Bagi saya, bila kita nak guna tu kita pun rasa kita rasa macam ni. Sebab orang tak suka digelar macam tu. Bagi saya kalau kita nak buat sebuah definisi sebuah negara maju, golongan pertengahan tu bagi saya ideally susah lah. Sebenarnya M80 lah bagi saya. 80% daripada orang Malaysia ni itu ideal lah. Betul. Boleh dikatakan hampir utopia. Susah nak cari negara-negara macam tu. Hampir tak ada. Malah di negara-negara Skandinavia pun saya tak pasti dia boleh sampai setinggi itu. Tapi kalau kita tengoklah saya punya harapan yang jauh lebih liberal dengan apa yang Nabi cakap tadi. Sebab saya tidak perlu risau apa nama ni Menteri Kewangan ataupun set poll pada Menteri Kewangan fikir. Tak ada. Saya punya harapan saya agak besar sebenarnya kalau tanya saya lah, dan mungkin tidak berapa popular. Dan Nabil boleh kongsi lah kalau tidak bersetuju ke apa ke ataupun mungkin ada pandangan lain. Saya kalau tanya wishlist saya nombor 1 dan ini sangat tak popular, saya nak GST. Okay. Sebab saya rasakan sistem percukaian yang sedia ada. Pertama kita dah tengok lah sebelum ni pun dah kongsi di keluar sekejap tentang bagaimana bebannya kerajaan. Isu tolaklah parti politik ke tepi. Siapa yang jadi Perdana Menteri dan jadi kerajaan, antara isu utama ialah nak dapat pendapatan.
Betul. Kita semua nak sekolah lebih bagus, hospital lagi bagus apa semua, tapi tak ada siapa nak bincang duit tu nak datang daripada mana. Dan saya rasa sebenarnya sayang apabila GST tu dimansuhkan dahulu. Dan mungkin ada orang politik tentu tidak bersetuju dengan saya, tapi saya secara peribadi dan sebagai orang yang pernah berkhidmat bawah Kerajaan Barisan Nasional dulu-dululah kan, lama dulu, walaupun waktu zaman tu ada banyak benda yang berlaku yang kita tak setuju. Satu MDB misalnya, macam-macam ke, tetapi bagi saya Goods and Services Tax adalah sesuatu yang saya galakkan ada. Kerana itu cukai daripada yang mana satu, dia ada insentif untuk orang ikut undang-undang. Dan keduanya, dia ada, bagi saya lah, pendapatan yang lebih stabil. Unjuran pendapatan yang lebih stabil kepada negara. Jadi sebab dengan GST, kalau ekonomi itu membesar, maka GST itu kutipan dia lebih diikut. SST yang sedia ada, dan saya tahu PM dah mula bercakap sehari dua lepas tentang hybrid SST, GST, yes. Bagi saya itu lebih complicated dari segi birokrasinya dan sebagainya. So itu satulah. Dan bagi saya, baik untuk PMX misalnya, kalau dia ada sistem cukai yang jauh lebih stabil. Cuma practicality nak buat di hujung-hujung ni, sayanglah. Mungkin kalau katalah ada lagi 5 tahun ke apa dan sebagainya, ini mungkin satulah siapa-siapa yang akan jadi kerajaan lepas ni boleh. Dari segi hybrid GST, SST ni, do you think it's going to work? Saya pro GST terus lah. Saya macam tu je. Sebab orang akan complain kat macam mana. Sekarang orang complain e-invoice. So macam mana pun. So that's one of the thing. Keduanya ialah, saya setuju juga yang mana tadi cakap tentang golongan pertahanan. Saya rasa perlu ada sedikit, bukanlah kita nak minta bantuan terus. Betul. Dan saya tahu sebelum ni, ada orang kata saya ni pro PMX. Sebabnya budak-budak KS ni dia ambil klip yang saya puji PMX je. Yang klip saya kutuk PMX sebelum tu dia tak tahu. Tapi tak apalah. But so antara budi saya rasa that's the rollout that's really good. Cuma saya lebih suka float. Tapi tak apalah. Tapi nampak kurang dalam ni ialah itu bantuan kepada golongan pertengahan. Like you said just now. Middle class dan sebagainya. Dan saya kalau boleh lah, kalau tanya wishlist saya lah. Contohnya bila buat GST dah ada duit, mana duit tu nak pergi, bagi saya sangat pro kepada pelepasan cukai golongan kelas pertengahan. Bukan sahaja daripada segi cukai pendapatan. Maybe while kita tunggu pengklasifikasikan semula apa itu pertengahan, apa itu T20, sebab ialah orang yang dikatakan T20 di Kuala Lumpur dengan orang yang dikatakan T20 di Kota Baru berbeza sangat. Dan daripada Kota Kinabalu dan sebagainya. Tapi kita boleh tengok contohnya pelepasan cukai untuk penjagaan anak-anak. Betul. Tingkatkan, besarkan lagi tax relief ataupun pelepasan cukai misalnya untuk tadika dan taska. Untuk penjagaan anak-anak, untuk benda-benda macam tu. Ataupun lagi satu, pelepasan cukai lebih. Satu antara yang ramai terlupa, sebenarnya kadar kesuburan kita rendah. Itu saya agak gembira dengar Nabil kan, umur 30 dah ada anak pertama, tahniah. Actually kita punya kadar kesuburan rendah. Rasanya 2.1 tak sampai 2. Jadi contohnya pelepasan cukai yang lebih untuk IVF, IUI. Dan saya fikir ini antara isu yang tidak dibincangkan. Betul. Yang ramai segan untuk actually say it out loud. Betul. Dan saya go back lah. I remember watching one of speech daripada Chief dulu. Dia pernah 2017 dia pernah state that kita ni negara menua. Betul. So now it's already another 10 years. So I think kita perlu lihat semula bagaimana kita nak make sure yang orang ramai ni dia ada usaha lain, inisiatif lain untuk membantu dia untuk menghasilkan lebih banyak. Itulah. So ada yang macam perbincangan tentang ni kan. Satu, ada yang ralat nak ada anak sebabnya dia takut tekanan ekonomi. Sebab mahal nak mahal. Ada apa semua ni. Kemudian bila dia kelas tengahan, contohnya kalau kita duduk di bandar, tak banyak tadika kemas. Tadika kerajaan tak banyak. Tadika yang berada dalam sekolah selalu penuh. Jadi banyak kena pergi ke tadika. Dan dia diutamakan untuk yang memerlukan. Kemudian kedua, ibu bapa bekerja. Benar. Jadi mesti ada orang nak jaga bila dia balik sekolah misalnya. Dan kita bukan kira anak kecil. Itu yang saya nak tengok kalau boleh adalah pelepasan yang contohnya untuk kesuburan, untuk jaga anak-anak. That part yang saya nak tengok. Yang ketiganya, sekali lagi, tenaga boleh diperbaharui. Kita ada persamaan. Walaupun kita berbeza, politik berbeza, tapi dari segi dasar kita boleh banyak bersetuju. Saya suka tengok kalau lebih digalakkan atau lebih dikurangkan untuk birokrasi untuk rakyat Malaysia memiliki EV, kenderaan elektrik.
Dan ianya baik untuk kerajaan juga. Sebab antara salah satu sakit kepala untuk kerajaan hari ini ialah isu subsidi petrol. Dan saya tak faham kenapa dikala kita kena bayar subsidi bila harga minyak dunia naik sampai $90 setong pada hari ini. Tak tahulah besok berapa kalau perang lagi selama lagi tinggi. Seolah-olah dasar dimiti ialah untuk kita mengekang. Mengekang orang memiliki Tapi saya fikir mungkin ada angle yang berbeza. Boleh. Cuma kongsikan. Cuba kongsikan. Mana I think BT nak kekalkan dari segi kestabilan supply chain di bawah. Supply chain bawah macam mana tu? Untuk pastikan a lot of vendors daripada local SME yang duduk di bawah Petrodoa, duduk di bawah Proton. Dan bila mana kekangan itu diletakkan, saya melihat bahawa they want to stabilize the market untuk Malaysian brand. Tapi ramai yang argue kenapa kita tak allow as it is before kan. So time Zafrul lah. So saya fikir that is the angle to empower the national car, national brand. Tapi kalau melihat daripada being realistic, sepatutnya kita kekalkan seadanya sebelum ini supaya EV cars is affordable. So what do you think? Which one do you think you should go? I prefer the one before. Banyak galakkan lebih EV lah. Ya, betul. What do you think? Do you mind sharing? Because I know that you're host and what not, but salah satu benda yang kita pun nak tahu. I mean, diorang dah menyampah dah tengok muka saya. Saya fikir tenaga electrical vehicle ini, dia bukan benda yang baru. Di negara China dah lama dah ada, di negara Jepun pun dah lama. I mean, kalau kita pergi ke China pun, I think almost kita jalan tu tak dengar punya kereta lah, kan. Memang everyone using EV. Dan a lot of it dalam satu konteks, ia bagus satu because low maintenance. Low maintenance, you don't have to senang nak jaga lah, senang nak jaga. Dan at the same time, bila dulu government sebelum ini dia adakan rebates, so kita tengok banyak peningkatan orang membeli kereta dan sebagainya. Dan nak pastikan ramai tukar kepada EV ni dengan keadaan petrol yang agak mahal sekarang ini. So I think it's satu aspeknya adalah dari segi mengurangkan kos ekonomi setiap keluarga lah. Tapi okey lah, mungkin lah sebab kita tak nak nampak macam kita membangkang sangat dengan komunitas. Saya cuba berlaku adil sedikit lah. I'll take your point tadi. Contohnya untuk MITI, dia nak melindungi ekosistem vendor tempatan, kerajaan nasional dan sebagainya. Dia kata bukanlah dia tak bagi, dia kena buat CKD dan sebagainya. Saya faham. Mungkin ada jalan tengah kot bagi saya untuk kerajaan hari ini, khususnya berada di MITI, untuk tengok. Misalnya, okey, kita faham perlu lindungi ni. Dan satu benda yang ramai orang tak sedar, sebenarnya EV ni sangat sesuai untuk mereka yang baru nak mulakan keluarga. Macam cakap tadi, maintenance cost dia rendah. Betul. Dan sebenarnya kalau dari segi teknikalnya, harga EV itu sebenarnya sangat-sangat murah. Sebab nak buat EV jauh lebih mudah daripada buat kenderaan pembakaran dalaman, enjin pembakaran dalaman, internal combustion engine. Banyak sangat moving parts kan. Sebab nak buat enjin tu bukan senang. Proton cuba buat enjin berpuluh tahun. Susah. Tapi saya rasa boleh jadi jalan tengah. Misalnya, kalau kita boleh beli kenderaan jenama luar yang pembakaran dalaman pada ceiling harga RM70,000 ke atas, RM80,000 ke atas, kurang-kurang EV pun boleh lah. Kita tahu faham mungkin untuk EV murah dia nak bagi kelebihan kepada Proton dan Pro 2. Pro 2 pun baru lancar QVE. Banyak pandangan orang bagi agak negatif, tapi itu yang kenderaan pertama mereka. Kita kena bagi peluang. Kita faham benda tu. Tapi kurang-kurangnya untuk yang RM80,000, RM90,000, at least turunkanlah sedikit ceiling tu. Yang CKD kalau RM85,000, I think that's beri ruang sikit lah. So you can balance. Saya fikir dari segi macam tadi kita ada discuss untuk tax relief kan. Mungkin rebate yang kita ada sebelum ini pun sepatutnya diteruskan untuk kita. But I think it's very short untuk kita betul-betul faham bahawa ada demand daripada market di Malaysia ini, pengguna di Malaysia ini. Oh, okay. So, yang mana kita tengok tadi, okay, agak banyak. Anything you want to add on dalam belanjawan punya hasrat ni? Saya ada satu lah, saya punya agak berbentuk politik lah.
maybe you can go first. Oh, okey lah. Saya punya lagi satu lah daripada GST kepada golongan cukai kepada kereta elektrik. Yang keempat ni harapan saya ialah bagi pihak sahabat baik saya, iaitu peruntukan kepada ahli parlimen lah. Saya rasa dia dah penat lah kot nak panjat Gunung Kinabalu, nak kena, janganlah, saya harap dia dapat lah kot kan. Janganlah sampai dia kena jual sambal lah pula lepas ni, pening kepala gitu semua. So that sort of a thing lah. Yes, And then maybe I'll do you a bit favor lah kan. Okay lah kot. So that sort of a thing lah. Dia pun, that's my personal wish lah for political. Anything that you want to add on? Saya last I think perumahan belia lah. Oh, perumahan belia? Can I expand on that? I think it's a bit on dari segi mahasiswa. Kalau kita lihat di mahasiswa di bandar ni, dia ada isu dari segi penempatan. Tapi di bandar, contoh di PJ, kita banyak aset-aset kerajaan yang tak digunakan. Yang no point of, maksudnya tidak dijaga, tidak ada maintenance. Tapi sayang bila kita tak revamp untuk jadikan sebagai pendapatan mahasiswa. Memandangkan banyak daripada sekarang ini they have to pay higher rents. So mungkin kerajaan ataupun KPT boleh lihat semula bagaimana bangunan-bangunan lama yang ada di sekitar Lebah Kelang ataupun di negeri-negeri lain ini dapat dijadikan pendapatan pelajar. Tapi mungkin kalau kerajaan tak nak match dengan kampus juga kan? Betul. If let's say kerajaan tak mampu untuk membiayai, I think a lot of all these corporate companies yang ready untuk come in untuk have a basically G2C kind of arrangement dengan kerajaan. Dan saya fikir memang nampak this is small, tapi banyak keluhan daripada golongan mahasiswa yang meletakkan bahawa rental outside is quite expensive for them. Ni rata-rata untuk yang berada di IPTS ya? Di IPTS juga I think permasalahan ini juga dibangkitkan oleh beberapa pelajar di Universiti Melaya. So UiTM Shah Alam. So yang berada di bandar yang lebih cost of living agak tinggi. Betul lah. Dan kebanyakan mereka bukan duduk di KL ataupun daripada keluarga yang senang. And mungkin pendekatan itu perlu dilihat, dan mungkin government should also incentivize this. Lah. Universiti ni dia tak ada kawasan tanah yang besar untuk buat. Dia bukanlah macam UUM, UPM dan sebagainya. So kalau katalah Nabila, contohnya PM tengok ataupun Dr. Zamri Kadir tengok, dia oh my God, saya sukalah pandangan pemimpin muda AMK ni. Where would pilot you think should do? UM Yeah. Because di UM dia ada chartered bus yang dia akan pergi ke nearest apartments. And then di Petaling Jaya juga kita ada banyak aset-aset kerajaan yang tak. Oh, so your pilot would be Petaling Jaya dengan UM? Yes. So I think it's interesting sebab permasalahan ni pun saya dapat tahu daripada pelajar UM sendiri. Bahawa it has been an issue dan antara salah satu permasalahan juga bila mana banyak sangat demand untuk masuk tapi penempatan tak ada. So like it or not, setengah pelajar tu dia terpaksa duduk di luar. So bila duduk di luar, dia terpaksa menyewa. So bila menyewa mahal lah. Menyewa pun mahal. Bangsa mahal pula kan. So saya fikir itu salah satu pendekatan yang perlu dilihat balik oleh mungkin Kementerian Pendidikan Tinggi dan mungkin PMX pun boleh see back, because saya fikir ini ada satu ruang, bukan kita bagi ruang pada pelajar untuk ada satu standard cost untuk bayar menyewa, tapi at the same time kita dapat gunakan balik aset-aset yang terbengkalai ni. Ada identify tak pilot di PJ ke? I think satu ahli parlimen PJ pernah cuba usahakan sebelum ini, tapi it was not as a penempatan. Dia dijadikan aset lama, dijadikan sebagai satu ruang research center baru yang mana there is a G2C collaboration between government and private company lah. Cuma saya fikir kalau kita boleh explore dan map balik semula, boleh utilize untuk dijadikan penempatan ini. Satu idea yang baik. Okay, kalau kita tengok KPT tengok ke apa ke, kita ada ahli majlis PJ dekat sini kan. Saya kenal Sek Paul Zamri Kadir, tapi dia orang Perak lah. Zarib, tolong Zarib. Tak adalah. Okay, so tapi bagus kita hujung di belanjawan ada sebut tentang pendidikan dan mahasiswa. It's a good segue untuk kita punya next topic lah, iaitu pendidikan dan AI. Banyak antara penonton dan pendengar KS ada tanya soalan berkaitan
pendidikan daripada Ishraf Norizan. Kenapa Kementerian Pendidikan Negara macam tak tersusun dan tak ada hala tuju? Sistem pendidikan kita makin lama makin tertinggal dengan Singapura. Tukar menteri, tukar dasar. Bagaimana nak selesaikan perkara ini? Amboi, panas juga. Pendidikan selalu panas. Siapa jadi menteri kan memang pening kepala. Nad Humairah, AI in Education. How has Malaysia approached it? And what are the good and the bad? Nombor 3, NBL Fiqh. Nabil Fiqh kot. Saya tak pasti. Nabil Fiqh. Kenapa negara kita dilihat terkebelakang dari segi AI dalam pendidikan? Negara lain nampak dah semakin canggih, tapi negara kita macam tak ada plan. Mohon ulas isu ini dan mungkin beri cadangan untuk tambah baik. So ada 3 dekat situ. So do you want to start off ke, or do you want me to maybe set off the angle? I like your angle first. Okay. So kita tengoklah ada 2 lah. Satu yang dia isu tentang Kementerian Pendidikan yang diorang tak nampak. Yang kedua pada AI dan sebagainya lah. I have both, but I think I'll go on the AI first lah. Okay. So kecerdasan buatan. Satulah, saya tak pasti apakah konteks soalan ni. Maksudnya saya faham apa yang dia cuba buat kan. Cumanya adakah bila kita sebut tentang kecerdasan buatan, adakah di peringkat sekolah rendah, sekolah menengah, universiti dan sebagainya. Bila kita tentang kata pendidikan, so kita tengok ada 3. Satu yang kita kena terima bahawa kecerdasan buatan ni ialah realiti kehidupan sekarang. Dulu saya ingat lagi masa mula-mula ChatGPT keluar, banyak pensyarah-pensyarah ataupun letakkan syarat bahawa dia orang akan guna. Kalau siapa pernah buat masters ke apa ke, buat thesis ke, yang dia ada apa nama ni? Turn it in. Nak tengok kalau ada plagiarism dan sebagainya. Kemudian ada satu aplikasi korang boleh bagi tahu ini AI ke bukan. AI tak boleh. Memang tak boleh. Boleh ubah. Tak boleh ubah. AI sekarang terlalu pandai. Satu, kita tengok, kalau kita nak tengok tentang AI dan pendidikan ni, kita tengok berdua konteks. Satu, pengajian tinggi. Satu, sekolah biasa. Pada pandangan saya yang mungkin salah, sebab saya bukan cikgu, tapi saya biasa guna AI hari-hari. Malah minggu lepas saya baru je pergi satu kursus pengatur caraan menggunakan AI. Saya dah buat sebelum ni lah. Itu kita tanya je lah Gemini ke ChatGPT ke program ni. Sekarang ni dia dah boleh buat pengatur caraan tu terus. Kita masukkan bot elektronik, kita prompt dia. Sekarang ni orang buat pengatur caraan soalan saja. Tetapi apa yang saya belajar dalam pengatur caraan dalam AI ni, dia orang panggil vibe coding. Macam vibing lah. You can vibe with the thing, but if you don't know what you're vibing to, susah gila. Dia tak pergi. Sebab betul, melainkan kita ambil model AI yang dipanggil frontier model, yang paling baru, yang mahal. Kalau kita ambil model yang free atau biasa-biasa, ada kemungkinan besar dia akan berhalusinasi. Dia ada delete file pun ada. Masa saya buat. Tapi kena ambil yang pro lah. Kena ambil pro betul-betul, dan itu pun kadang-kadang konteks dia kita kena tahu. Jadi selalunya macam mana jurutera, khususnya dalam bidang saya, kita kena faham asas dia, bahasa pengatur caraan, penyusunan macam mana orang buat pengatur caraan. AI akan buatkan, akan masa kita kena perbetulkan sikit dan kita kena faham dan kita kena kawal AI tu macam mana nak buat. Maksudnya you need to guide the AI. Kita kena bawa dia ke situ. Jadi bila kita sebut AI, bagi saya lah, untuk kalau di sekolah, yang paling penting pendidikan dalam era AI ni ialah kita untuk pastikan pemikiran kritikal di kalangan pelajar. Dia tahu guna AI macam mana, dia guna pendidikan semua. Utilizing AI itu sendiri. Ya, yang saya sedikit risau ialah orang guna AI untuk berfikir untuk dia. Oh, itu agak membimbangkan. Sebab satu ramai orang lupa, AI ni dia akan dilatih berdasarkan data sedia ada. Betul. Dan diambil daripada internet. Tapi kalau data asas tu dah melalut, cloud lah. Kita punya understanding pun akan cloud. Cloud lah. Betul. Macam Elon Musk pernah dia kata, Grok tu dia orang kata terlalu left wing, terlalu woke. Maka jurutera dia pun ubah-ubah. Tak pasal-pasal Grok jadi Nazi. Ada. Sebab itu yang bahaya dekat situ. Jadi kita pun ada pemikiran kritikal juga dalam penggunaan. Jadi kalau bagi saya untuk sekolah biasa macam sekolah rendah, sekolah menengah, fokus kepada pemikiran kritis luar di kotak. Benda-benda macam tu. You strengthen the STEM untuk basic asas dan sebagainya. Untuk IPT, bukan IPTS, IPT lah. IPT lah. Awam atau S dan sebagainya. Satu, adakah kita nak jadi pengguna AI atau kita nak jadi orang yang boleh buat AI? Mungkin itu yang kita nak kena tengok lah. Satu, betul.
bagus kita dapat banyak pelaburan data center misalnya, pusat-pusat data di Malaysia. Tapi dia pusat data lah. Kita nak buat kecerdasan buatan tu sendiri. Jadi mungkin dari segi khusus kita daripada kejuruteraan dan sebagainya, lebih digalakkan penggunaan alat-alat dan AI dan sebagainya. Tapi jangan lupa, kita selalu sebut bila kita nak AI ni atau teknologi baru, kita nak kena perkasakan belajar. Bagi saya, mungkinlah satu tempat yang mana Kementerian Pendidikan boleh tengok ialah memperkasakan pensyarah sebelum memperkasakan pelajar. Pensyarah pun kena guna. Pensyarah yang kena ajar. Bukan belajar. Masalahnya kalau kita nak banyakkan penggunaan kecerdasan buatan di universiti, khususnya dalam bidang kejuruteraan, bidang apa sekalipun, we need to train the trainer first. Before the trainer train. Dan saya setakat ni kurang nampak. Dan saya tahu mungkin saya silap lah. Apa pandangan Nabil? Saya agak setuju. Di mana bila saya ingat dulu masa saya buat masters, zaman saya buat degree tak ada ChatGPT. 30 baru ni dah ahli majlis, naik AMK, engineer company sendiri, ada masters lah. Saya rasa down pula begini. Okay, teruskan. Okay, saya the first thing masa buat degree kita tak ada ChatGPT. Tak ada kan? Zaman tu tak ada ChatGPT. Tu bila masa masuk masters, masa tu kena pergi YPT lah, copy paste. Dia ada ChatGPT dah. Dah mula ada ChatGPT. Mula ada lah. Dah mula ada. Tapi time tu dia tak cerdik macam sekarang. Dia masih baru try and error. Sempat pakai tak site.ai? Sempat. Okay, tak betul. Teruskan, maafkan saya. So bila ada tu kita learn lah. Kita guna buat apa, bila kita letak reference, kita letak ni mudah. Comparing to bila dulu saya buat degree, kita kena Google satu persatu. Satu-satu. Dan kita kena baca. Google Scholar, copy paste, masuk Mendeley. Dan dia memudahkan dari segi aspek menjimatkan masa satu. Dan kadang-kadang dari aspek untuk memperbetulkan kesalahan kita pun kadang-kadang boleh dibetulkan. Tapi walaupun kita guna ChatGPT ni untuk jimat masa dan sebagainya, yang saya akui adalah dia tak ada sense of originality bila kita contoh ambil bulat-bulat. Macam tadi Zaider kata, memang kena ada orang mengajar kita supaya kita boleh fully utilize AI ni. Dan kalau di peringkat universiti sekarang ini, saya lihat banyak student yang betul-betul heavily utilizing. Saya tak rasa lecturer pun aware mungkin certain dari segi kelebihan yang ada untuk ajar kepada pelajar ni. Okay, ini boleh mudahkan kerja you. And itu yang saya fikir kena ada kesedaran, dan mungkin KPT perlu lihat balik at this point of juncture. Mungkin dari segi kursus kepada lecturer dan sebagainya. Okeylah, kita lari sikit. Ada tak apa-apa alang-alang kita di tema pendidikan lah. Ishraf Nurizan tanya agak kritikal, kalau nak komentar, atau pandangan Nabil tentang isu pendidikan. Dan kita tahu benda ni selalunya besar lah. Sebagai personally lah, what do you think isu pendidikan yang besar? Sebab kita tahu ini antara salah satu penanda aras ataupun pandangan orang antara kerajaan ialah pendidikan. Salah satu perkara yang kita letak tak touch is on mental health. Oh, okay. Bukan sahaja pelajar, tapi guru-guru. Oh, menarik saya. So this angle yang saya fikir kerajaan perlu lihat semula. Salah satunya di setiap sekolah dia tak ada kaunselor yang mencukupi untuk actually dijadikan ruang kepada guru-guru ni, ruang selamat untuk guru-guru ni. So I've been to few schools, dan banyak bila saya tanya cikgu, adakah permasalahan mental health ini satu subjek yang should be seen by the government? Yes, dia kata perlu, sebab dia tak ada in-house counselor yang fokus dari segi bila cikgu ni stress, dia pergi ke sini untuk jadi tempat selamat, dia luahkan perasaan. Dan saya fikir cabaran menjadi guru sekarang dengan dahulu lain. Betul. Dengan tadi AI, dan now kita ada banyak dari segi cabaran social media, digital. Dan kalau kita tengok daripada gaming, budak-budak sekarang pun dia dah tak macam zaman kita dulu. Betul. Very straightforward. Kita ada FIFA, kita ada saya lagi lama kot. Maybe you saya StarCraft lah. StarCraft. Sekarang ni dia lain. Dan
kadang-kadang tak ada filter. So cikgu-cikgu ni pun tak boleh nak kawal student ni. So I think dari segi aspek mental health ni, kita selalu pandang serong satu, second kita ambil ringan. Khususnya kepada guru-guru. Cikgu dulu tak payah kena jawab kat mak bapak kat WhatsApp group. Kan? Tak ada 9 malam bapak tanya. Sekarang ada WhatsApp group. Setiap kelas ada. Setiap Lepas tu kelas mak ada. dengan ayah tanya, apa homework dari ni? Sebab saya nampak cabaran dia agak beza dan mungkin dari aspek ada kan kaunselor luar ini berada di sekolah mungkin akan sedikit sebanyak memperbaiki dari segi prestasi. Bila cikgu stres, I think prestasi mengajar pun akan berbeza. Alah nak pick up daripada situ lah. Dan saya jadi nakal sikit lah. Sebab balik pada soalan pertama, Ishraf Norizan, yang kenapa Kementerian Pendidikan macam tak tersusun dia. Kritikan lah, tak ada hala tuju. Bagi saya satu isu besar lah yang mungkin yang kita semua kena tengok. Kita tolak tepi lah pandangan parti politik ke apa ke. Kalau saya secara peribadi lah, anak saya dah tak kena ni lah sebab dia darjah 1 tahun ni. Ialah isu tahun depan, kemasukan budak umur 6 tahun dan 7 tahun kepada darjah 1. Saya faham hasrat kementerian dan hasrat PM bila diumumkan. Kita tahu kenapa kita nak buat. Malah itu adalah salah satu inisiatif untuk tingkatkan kita punya markah PISA kita. Miskinan pembelajaran. Tapi nampak macam kurangnya komunikasi jelas. Apakah perancangan Kementerian Pendidikan tahun depan ni? Jumlah kelas budak darjah 1 2 kali ganda lebih besar. Kita juga tak nampak satu, apakah perancangan di peringkat sekolah nak terima tiba-tiba golongan pelajar yang ramai ni, dan juga perancangan jangka masa panjang. Sebagai contoh, batch tahun darjah 1 tahun 2027. Bukan saja setiap kelas tu kena lebih besar atau kelas tu ditambah, tetapi bila dia habis SPM esok, penempatan di universiti macam mana? Jumlah beasiswa yang ada. Atau bila dia dah lepas darjah 6, dia nak masuk SBP macam mana? So itu yang kurang nampak, dan saya rasa itu mungkin satu benda yang kegusaran yang berlaku. Mungkin orang tak nampak, tapi kalau nak dikatakan yang memberi kesan kepada prestasi kerajaan ialah sebenarnya pendidikan, sebab itu semua orang rasa. Yang itu yang kita tak nampak, dan mungkinlah kalau tanya saya lah peribadi, yang soalan yang pertama tadilah yang Ishraf Norizan kata dia nampak pendidikan negara macam tak susun. Mungkin terjemahannya antara isu besar yang di situlah. That's my personal opinion. Dan kalau nak tengok, do you have any thoughts? Tapi ada opinion berbeza adalah bila mana direction yang diletak ini dia goes through rancangan pendidikan Malaysia. Tapi saya faham kegusaran Zaidil ini dia datang daripada executing it on the ground. Betul. Dan saya fikir kerajaan is trying their best. I think today I've ada one news menyatakan ada few schools yang masih ada dah start to build, they start to have budget untuk bina bilik darjah lebih banyak penambahan. But I don't think it is sensible enough to be done. Ini okay, saya bagi contoh. Sekarang ni dah bulan 8. Saya tak pernah dengar kontrak kerajaan award dalam masa 2 bulan siap dalam masa 3 bulan. Tak pernah. So sorry. So kalau saya ganggu. Tapi bila dilaksanakan sebegitu, mungkin government cuba lihat bagaimana they can manage the situation. Umum dulu dan manage the situation. Dan saya fikir kalau we wait, I think we it's still a long journey for us to compete with other countries. Okay, saya tak nak silap faham. Saya faham hasrat dan saya rasa tu hasrat yang murni. Tapi macam Nabil sebut tadilah, executionnya. Dan kalau tanya saya lah, yang saya tak rasa bila saya tengok orang kat social media yang marah, bahawa orang faham kenapa budak darjah 1 ni mula pada umur 6 tahun. Kita terima benda tu. Tapi pelaksanaannya lah. Pelaksanaan lah. Saya fikir memang saya akui agak tergesa-gesa, agak terburu-buru. Tapi mungkin sepatutnya dia ada satu timeline ataupun time frame yang jelas supaya rakyat ataupun ibu bapa ni dia lebih comfortable dan confident. Sekarang ini ada keresahan yang saya lihat adalah should I wait for my son to be in budak pilih nak masuk 6 tahun ke 7 tahun. Dia boleh pilih sekarang. Boleh pilih. Dia ada basically it's a choice lah, you nak, tapi diwajibkan nantilah. Sebab satu saya nak kongsi lah yang kita dapat kan.
implikasi dia bukan je sebab kepada pelajar dan ibu bapa. Betul. Kita jangan lupa tadika, taska, bas sekolah, van sekolah, seluruh industri ada di belakang. Satu ekosistem yang Satu ekosistem besar. betul. Macam contoh, pengusaha tadika akan hilang sumber pendapatan yang besar. They've lost satu batch. Betul. Macam tu, out of the blue. And then kemudiannya satu lagi lah, bila kita kata bila ramai masuk sekolah rendah, isu nanti dekat taska lah, jaga benda-benda macam ni. Saya harap, tapi sebenarnya masih ada masa lagi. Dan baguslah ada kongres itu. Saya harap ada dibincangkan masa kongres baru-baru ni. Mungkin adalah salah satu pain point lah, ataupun kegusaran rakyat selain daripada ekonomi ialah pendidikan dan juga kesihatan lah. Tapi pendidikan, kalau contohnya dalam sekarang ni dah bulan 8 dan nak masuk bulan 8, dah nak masuk bulan 9. Bulan 9. Dalam masa 3 bulan ni, jelaslah apa prosesnya, bagaimana. Saya fikir komunikasi daripada peringkat Kementerian Pendidikan pun perlu jelaskan. Perlu jelas, status bagaimana. Betul. Dan juga pelaksanaan. Sebab kalau lancar, okey. Kalau dia selancar macam dia orang buat Budi 95, ya. Okey. Walaupun orang kata orang tak puji melambung Budi 95. Betul. Fakta bahawa orang tak tunjuk perasaan, okey lah tu. Manageable lah. Manageable lah. Means you're manageable lah. Okey lah. Dulu time saya minyak naik 20 sen, rasa macam nak terbakar Kuala Lumpur kan. Sekarang diesel naik 3 ringgit, relax. Okay. Sebab kita ada. Okay. Ada apa-apa nak tambah pasal pendidikan ke apa kan? Saya satu lagi yang tadi ada satu lagi ni lah, AI dan keterbelakangan kan. Saya lihat bahawa actually Malaysia ni dia tak adalah jauh sangat. Kita banyak sangat strategic direction. Kan? Kalau contoh, kalau tengok AI ni daripada dulu kita dah ada 5 dasar pendidikan digital ni. Baru-baru ni kita ada panduan literasi AI. Tapi permasalahan kita adalah bila tukar menteri, kita ada satu gap hole yang berbeza. Menteri nak dia punya program. Betul. Dan membezakan kita dengan negara luar. Negara luar tukar menteri pun dia masih teruskan dasar itu. Dan saya fikir itu yang patut kita kaji semula, pimpinan-pimpinan yang kita ada ni. I think we have to lower our ego lah kot. There's something good, we should just continue. I have a thought, but it would be dangerous to you lah. But we'll move on lah. Okay. No, I understand. But I understand, saya faham. Patut ada satu bentuk sistem yang mana, yelah, orang politik ni datang dan pergi. So kita nak kena ada satu mungkin di peringkat corporate dia lebih kita stable kan. Kita kan ada institusi, satu bentuk reformasi institusi yang dapat memastikan kelancaran dan penyambungan. Betul. Yang dasar-dasar saya fikir itu salah satu kelemahan dalam sistem pendidikan yang kita ada. Dan semua kot. Semualah okey lah. Secara umum lah. AI dan sebagainya. Okay. Alright. Ada apa-apa lagi? So rasanya situ, iaitu kita nak ada satu dasar. Ya, terutama pendidikan. Tukar menteri, tukar ni. Dia akan branding yang berbeza. Walhal sebenarnya dia punya direction tu lebih kurang je. Betul. Dia tak lagi sangat. Boleh tambah lah sikit kan. Itu betul lah. Saya faham. Mungkin kita boleh tengok lah. Mungkin dari segi pimpinan saya boleh perjuangkan, contohnya lebihkan autonomi dasar kepada pejabat awam ataupun guru-guru mainkan peranan yang lebih besar dari segi pembuat dasar ke. I have a question to you lah. Sure. Go ahead. How about what's your thought on TVET? What's my thought on TVET? TVET sekarang ni. Adakah kita ada satu direction yang jelas untuk TVET ini dengan mungkin pelaburan-pelaburan yang masuk yang sekarang ini sedikit sebanyak beri ruang untuk kita expand kita punya TVET industri. Okay, saya bagi dua lah. Saya cuba seringkas mungkin lah. Pertamanya, bagi saya penting sebab khususnya dalam era kecerdasan buatan ni, kalau perasan AI ni, dia tidak mengambil alih kerja-kerja tangan. Dia ambil apa dikatakan kerja-kerja kola putih. Betul. Penulis, orang buat poster semua dah AI dah sekarang. Bukanlah digantikan terus, tapi dia banyak di situ, dia memudahkan, dia kurangkan. Termasuk juga jurutera macam kita. Betul. Pengatur caraan, semua dah buat dan sebagainya. Tetapi dia yang dia tak ada ialah kalau kita tengok dari segi trend teknologi, 90-an dulu semua ingat robot akan ambil alih. Tak. Dah 30 tahun susah robot nak ambil alih. Masih perlukan tangan dan sebagainya.
Kenapa? Sebabnya bagi saya lah, dari segi teknikalnya lebih mudah untuk menggantikan proses pemikiran daripada proses fizikal tu sendiri. Masih perlukan orang untuk betulkan pipe, masih perlukan orang dan sebagainya, dan itu kepakaran untuk membuat mereka bentuk dan memperbaiki masih perlu ada. Jadi TVET tu sangat penting. Cumanya saya tak nak jadi kritikal sangat sebab saya secara peribadi tengok kesedaran dulu orang selalu kata lah budak-budak politeknik ni kira macam dia kurang sikit SPM dia tak style lah. dia tak dapat masuk IPTA, dia masuk politeknik dulu. Tetapi saya banyak terima pelajar-pelajar politeknik. Betul. Terror sebab dia banyak penggunaan hands-on. Saya boleh cakap dari segi elektronik, banyak budak-budak politeknik terutama daripada TVET apa semua ni pandai menggunakan contohnya Arduino. Kalau tak pastilah Arduino. Yes. Dia pandai buat robot. They're very hands-on. Sebenarnya sekarang ni di era kecerdasan buatan ni kita perlu dua-dua. Mungkin dulu IPTA punya idea ialah tak apalah benda-benda yang tangan ni technician buat. Betul. Engineer fokus pada bab fikir. Tapi sekarang ni bila dah ada kecerdasan buatan ni, AI ni, dia boleh tolong kita fikir. Maka jurutera kena lebih tangan di situ. Bagi saya itu penting. Jadi kalau tanya saya, ni sebenarnya pergi sedikit teknikal lah. TVET itu technical vocational kemahiran TVET tu tidak harus berada di politeknik tapi di semua ruang lingkup IPT itu sendiri. Termasuk bila kita buat contoh, kita kata AI kan, kecerdasan buatan. Orang selalu ingat AI ni prompt dekat. Tu satulah betul. Tapi banyak orang lupa dia panggil applied AI dalam chip. Ya. Contohnya bila kita nak letak AI dalam drone. Drone ni dia tak boleh sambung internet. Dia mesti dia sendiri. Dalam tu kena ada ni. Itu is one of the case yang kita boleh tengok lah. Bagaimana kita mengkecilkan. Jadi itu pandangan saya lah. Dan ini jangan tengok investment AI dalam sekolah vocational, sekolah teknik ataupun politeknik. Tapi mungkin untuk diperbesarkan. But this is a very technical discussion lah. That's my thought lah. So okay. Kita akan gerakkan seterusnya. Okay, tadi kita dah banyak juga kita bincang daripada belanjawan kepada pendidikan, dan topik ketiga kita dapat juga soalan-soalan daripada, ni agak menarik daripada pendidikan dan AI. Okay, kita ada soalan tema ketiga iaitu ni menarik. Ni saya nak kurang sikit bercakap. Sebab saya dah tak muda dah, walaupun saya daripada parti yang ada nama muda tapi tidak, iaitu had umur dalam politik. Dan saya nak Nabil boleh bagi pandangan yang panjang lebar sama benda ni. Sekitar soalan daripada Syafiq 87, age limit to be a politician, mungkin ada kajian on this dan diusulkan. Syafiq 87 lagi, bukan betul Syafiq 87 ni. For how long the old figura in politics will still be a leader? Should not there be an age limit? Ada juga yang tanya experience versus renewal, apa baru perlu mundur. Sebagai pandangan orang yang berumur 30 tahun, ada jawatan dalam AMK dan sebagainya, apa pandangan Nabil tentang perkara ini? Dia ada satu ayat ni kan, orang selalu sebut, dia politicians don't retire, they die. Alamak. Okay. Ada satu lagi ayat Richard Nixon ni, dia lebih kurang juga. Okay. All politicians die, but they never fade away. Oi, alamak. Okay. Dia lawan dengan general kan. Old soldiers never die, they just fade away. Okay. So kalau tadi dia tanya ada kajian on this, kalau kita lihat, saya buat kajian saya sikit tadi, kalau di Ginia maksimum dia 80 tahun. Dia tak boleh lebih di Ginia. Okay. Ginia tu negara lah. Negara. Okay. Di Guinea. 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 Di Guinea 80 years old. Oh, dia ada undang-undang dia ada. Okay. Tapi di Benin pernah dulu dia letakkan 70 tahun. Dan you cannot be a politician lah. Betul juga kan. Tapi saya be safe sikit lah dekat sini sebab cadangan umur ni, sebab umur ni dia tak menentukan kemampuan. Betul. Dan kalau kita lihat di politik Malaysia ni, lagi berumur lagi hebat. Betul. Kan? So kalau kita tengok di PH ataupun di keadilan, kita banyak otai-otai yang masih berbisa, yang pegang jawatan menteri. Betul. I think they give good ideas. Main contoh, misal dulu kita saya ambil contoh Muhammad Sabu lah, Mat Sabu.
dulu bila dia di MINDEF dia kurang menyerlah. Mungkin bukan bidang dia. Betul. Tapi bila dia jadi Kementerian Pertanian dia menunjukkan keberhasilan sedikit sebanyak idea-idea yang dia nak bawa dalam kita nak improve our food security ni. Nampak dia minat kan. Ada portfolio yang baik. Sama juga di negara-negara lain ni bab had umur ni untuk saya dia bukan satu perkara yang menghadkan mana-mana ahli politik untuk ke depan. Kalau di Amerika we have Bernie Sanders, masih relevan, idea dia pun masih bergerak selari dengan politik Amerika. Dan kalau contoh letak diri saya lah sebagai pemimpin muda di keadilan, dalam umur tadi saya dikata 30 tahun, saya start berkecimpung dalam politik mungkin dalam tahun 2016. Okay. 2016 saya belajar di sana, Kelab UMNO. Oh, Kelab UMNO dulu? Kelab UMNO dulu. Nampak. Kemudian patut panggil chief terbiasa. Kelab UMNO balik. Dan kemudian saya giat dengan gerak kerja di NGO. Dan kemudian barulah kita kenal dengan orang politik dan sebagainya. So dia ada perjalanan. Tapi untuk saya, bila saya masuk keadilan, saya diberi ruang yang agak laju lah. Banding pemuda UMNO lah. Banding bila mana saya bukan pemuda UMNO, tapi saya dalam kelab mahasiswa. Tapi ruang itu dia diberi. Maksudnya dia tak adalah nak kata you jadi pemimpin muda ni you tak boleh naik, tak boleh beri idea you. Dan saya fikir ruang yang saya ada ni agak cepat berbanding dengan orang lain. Even dalam keadilan tu sendiri, Taufik Johari pun dah jadi menteri dah, umur 30 tahun. Oh, Taufik Johari 30 tahun? 30 tahun. Oh, okay. So, ruang ni ada, maksudnya dalam politik ni kita tak boleh nak letak pencen umur 30. Umur 80 you dah tak boleh jadi ahli politik. Because I think dia satu posisi, ataupun bukanlah posisi, it's much more as a platform of people giving ideas kan. Dan idea ni dia tak kata yang muda ni semuanya betul, tak. Yang dulu, yang lama ni dan kita tak boleh ukur by umur. Mungkin we have to also identify prestasi macam saudara Zaidil kan. Zaidil pun, saya pun tak sangka Zaidil berada di satu parti yang lebih hype dan vibe kan. Tak apa, kalah. Asyik kalah apa tadi. Tapi mungkin dalam masa 15 tahun lagi dia berbeza. Okay. Go on. Mungkin by that time the wave is different. Okay. So saya punya pendapat dari sini, saya agak konservatif lah. Saya rasa to put an age limit pun susah. Sebab kita kalau dalam corporate pun CEO pun boleh lebih umur. Betul. So saya fikir sama juga dengan politik. Dan for how long the old figure to be in politics, kita pun tak boleh nak dictate. Tapi untuk kita perbaiki dasar itu, kita beri ruang lebih besar kepada orang muda. Contohnya untuk senatorship, baru-baru ni Majlis Perundingan Belia pun dia demand to pull 30 years old to 25 years old, which I feel is a good age untuk become duduk dalam senator. Dan walaupun ada orang kata senatorship ni dia rubber stamp sahaja, tapi sebenarnya kalau digunakan peranan itu dengan baik, dibawa oleh orang yang betul, mungkin pendekatan tu berbeza. Sama juga dulu orang kata duduk ahli majlis ni orang tua je duduk. Tapi sekarang banyakkan ahli majlis diletakkan orang-orang muda untuk ambil pengalaman, untuk kita faham dan kita berkhidmat dan buat dasar dan sebagainya. Kan? I think as basic as going on the ground. Ada orang dia punya ruang, dia terus jadi ahli parlimen. So that's my views on this lah. Sebanyak. Can I ask a naughty question? Boleh. Okay. So mungkinlah kot, saya rasa I understand what you mean by that lah. Tapi satu yang saya cuba kongsikan yang AJ pernah cakap lah. Dia kata sekarang ni seolah-olah kita punya gerak politik ni ialah pemain-pemain yang sama daripada tahun 1998. I think itu yang banyak orang meluat lah. Bukanlah meluat, tapi orang nampak. It's the same player. It's almost the same player. Tapi 1998 dia orang tu pemuda. Dia semua tu pemuda. Kebanyakannya.
What do you think about this? Saya fikir generasi tu dia akan die down. Sampai satu tahap akan masuk generasi yang baru. Dan saya rasa kita dalam satu transisi sekarang ini. Transisi di mana lepas ini mungkin Syari, betul, dari Jamaluddin, dari Hamdan, Zaidil tak aku. Syaril pun saya tak pasti lagi. Dia macam kurang sikit. Dia macam kurang sikit. Tapi sayang, this is good leaders yang sepatutnya diletakkan ke depan. Dan saya yakin masa itu akan datang. Time will come. Time tu kita dah tua lah. Orang muda lah. Bila nak retire ni macam tu lah. Dia cycle lah. Baik, saya nak kongsi lah. Saya nak pandangan Syafiq jugalah. Ni saya pandangan peribadi lah. Mungkin yang ni. Saya tak risau tentang had umur dalam politik. Bagi saya, muda tak semestinya berfikiran muda. Betul. Dan hanya kerana umur itu anda tidak berhak untuk diberikan kuasa pentadbiran atau kuasa politik hanya kerana umur sahaja. Betul. Sebenarnya macam saya sebut nama Bernie Sanders, saya lebih risau sekarang ni ialah pemimpin muda lahir tahun 90-an atau awal 2000 tapi pemikiran masih sangkut kat 1969. Itu pun ada juga. Bagi saya itu yang lebih merisaukan. Kalau dengar dia punya retorik, macam dia adalah dekat Chowkit tu tahun 1969 macam lah contohnya. Ataupun visi masa depan Malaysia dia atau mereka tertentu macam seolah-olah tidak sezaman dengannya. Saya mungkin platform macam Kena Soal ni would be a good platform. Betul. Untuk beri ruang pada yang muda ini dia tampilkan idea. Macam saya. Satu kita jemput Nabil. Macam saya sebenarnya saya agak gemuruh bila duduk di sini. Discussion kadang-kadang kita tak comfortable untuk cerita di depan kamera dan diceritakan. Back then during your time, kalau nak dengar ceramah ataupun view seseorang pemimpin tu, you kena pergi forum. Betul lah, you kena pergi dewan ini, dewan itu. Sekarang ni it's here. Tapi tak ramai pemimpin muda ni dia dapat that peluang untuk dizahirkan dan dikatakan. Because right now, just by having this one place, the views probably goes up to 7 to 100k. Sampai kepada 100,000 rakyat Malaysia. Dulu you masuk dalam dewan, 50 orang je dengar. Betul. Dan habis di situ saja. So ini perlu lebih ramai mungkin pemimpin yang beri ruang ini untuk kita cultivate that culture lah. Untuk kita empower, untuk kita bina. Benar kan, saya nak follow. Okay. Kalau Nabil nak tengok lah lepas ni kan, untuk datang ke Kena Soal keluar sekejap, siapa pemimpin muda Nabil rasa yang patut KS tampilkan lepas ni? Selepas ini? Yang nak Nabil sendiri nak tahu apa pandangan dia dan sebagainya. Kalau saya ada cadangan tak siapa? Parti lain ke parti sendiri ke, okey je? Parti sendiri boleh je. Parti sendiri Parti sendiri boleh, parti lain pun boleh. Kalau parti sendiri, saya dah tengok ketua saya sendiri duduk di Kena. Okey. Sebab kita tak tahu mungkin pembawaan di platform sebegini mungkin lain lah. Lebih lain. Kalau parti lain? So parti sini kami Munim, parti lain? Kalau parti lain lah. Mas Saleh dah masuk itu kan? Dah. Mungkin lain. Janganlah bagi saya interview macam meriah lah jadi. Ahmad Saleh dah masuk. Ahmad Saleh dah masuk. Banyak kita belajar pasal dia dan dia agak betul terang dalam dia punya pandangan, so kita tahu dia punya hal. Selain daripada Ahmad Saleh, mungkin Hafiz Arifin. Okey. Kawan saya tu. Ya, dia punya setiausaha kan. Menarik. Okay. Mungkin pendekatan itu dia kita dapat lihat dari sisi lah bagaimana kadang kita tak tahu background orang ini bagaimana kan. Betul. So I think usaha untuk kita cultivate talent itu perlu ada. Sekarang ini I think tak banyak parti yang membina bakat-bakat ini. Dan saya rasa kita, like you said lah, a lot of the older generation ni yang masih memainkan peranan dalam mempelopori industri politik ini. Okay, so kita dah panjang dah ni, dah dekat sejam dah kita bersiaran, tapi nanti dia orang akan cut apa semua, pendek lah sikit lah. Topik terakhir lah kita pada hari ni, dan kemudian ada juga beberapa soalan-soalan cepumas yang dia orang tanya juga, tapi kita pergi ke topik terakhir, iaitu topik keempat, kemerdekaan. So
Strup Jan, dia kata, kini bulan kemerdekaan, kalau kita tengok Indonesia punya semangat nasionalis yang tinggi tanpa kira bangsa agama, kenapa Malaysia sangat kurang? Smoothies freak, masuk bulan kemerdekaan je ada isu bendera terbalik. Sampai bila kita nak macam ni? Boy Tal, kenapa rakyat Malaysia kurang semangat sayang kepada negara? Bulan kemerdekaan pun sendu. So, tadi saya start, Nabil, ada pandangan tak kenapa? Kalau kita tengok soalan Strup Jan tadi, kalau nak banding dengan Indonesia, I think Indonesia ni mungkin bila kita nak cerita pasal demokrasi dia orang lebih jauh matang daripada kita. Dia terima sebagai sebuah negara itu lebih awal daripada kita. Dan satu lagi, nation building dia amat jelas berbeza. Dia dibina oleh Pancasila itu sendiri. Dan bahasa pun dia digunakan bahasa Indonesia sebagai satu bahasa penyatuan. Cuma dia ada, kalau saya nak kata kita nak puji lebih pun tak boleh juga. Betul. Sebab di Indonesia pun dia ada masalah dia juga. Contoh dia masalah Jawa sentrik kan. Kalau ketegangan tu di berbanding daerah-daerah ni, dia ada ketegangan di antara. Dan kalau kita cakap pasal sejarah konflik di Aceh pun, maksudnya dia it's not a perfect country. Sama juga macam Malaysia. Dan kalau di Malaysia ini, saya fikir mungkin dari segi mitos nasional tu dia tak ada. Dia tak dikedepankan. Dan Singapore pula, kalau kita nak banding pun, dia ada naratif meritokrasi yang dia boleh bawa. Dan tapi kita jangan lupa lah, kita pun ada sejarah nasionalis, Tuan Jaafar dan sebagainya. Dan saya tak kata kita kurang untuk menyambutnya. It's very hard untuk kita cakap Malaysia ni dia bila merdeka je tak meriah. Tapi kita boleh tengok bagaimana kalau ialah banyak cerita-cerita ataupun sejarah-sejarah ni kita tak basically make it understandable untuk komuniti kita. Dan banyak di Indonesia dia akan ada movie, dia akan ada culture, dan macam bagaimana dia implement supaya orang ingat dan rasa empower dengan negara itu sendiri. Dan tengok case by case jugalah. Kalau macam dekat sini, isu bendera pun kita masih jadi isu yang tak habis-habis. Setiap tahun ada isu bendera. So mungkin kita sebagai orang muda ni need to put something different lah. Pada hari kemerdekaan ni, setiap I think play our role untuk make it fun, make it better untuk orang ramai ni rasa seronok kot. What do you think? Inilah saya bagi pandangan pendek je lah kot. Bagi saya patriotism tu bukan datang daripada propaganda ataupun lagu-lagu, walaupun sampai sekarang kita hafal lagu Kerana Nama Malaysia. Tetapi semangat patriotism tu, dia ialah cinta kepada negara. Dia mesti datang daripada orang yang merasakan bahawa ini ialah sebahagian daripada identiti diri dia sendiri. Iaitu tanah ni ialah sebahagian dari dia. Identiti Malaysia tu ialah sebahagian daripada diri dia. Sebab itulah kita tengok kalau lagu Negaraku, dia panggil Negaraku tanah tumpah darahku. Means inilah tempat darah saya tertumpah. Tumpah tu bukanlah mati ketika apa, tapi lahir dan mati di sini. Itu tanah tumpah darah tu. Jadi kalau setengah orang merasakan mereka tersisih, saya syak lah. Kenapa kita kurang lah semangat patriotism di sini. Dan kita lihat ni sebenarnya secara across the board semua kita tengok semangat dah mula kurang dan sebagainya. Mungkin adalah salah satunya ialah ada orang dapat melihat bahawa seolah-olah negara ini seolah-olah tidak beri ruang kepadanya, ataupun mereka tidak nampak masa depan yang jelas, ataupun banyak sangat politik berbentuk identiti yang memecah belahkan. Orang politik nak menang undi, dan ini tidak ditujukan kepada mana-mana individu atau mana-mana parti, tapi secara keseluruhan bahawa kita, diorang tu yang bodoh sebab diorang tak undi kita, diorang tu yang jahat sebab diorang tu berbeza dengan kita. Jadi itulah bagi saya, bila ada permainan identiti ni, maka orang akan rasa resah dan juga lemah, dan dia kuranglah semangat kecintaan negara. Bagi saya senang aja. Kalau kita rasakan
bahawa sekarang ini orang kurang patriotik sedikit. Saya berpegang pada kata-kata inilah, iaitu kepimpinan melalui tauladan. Dan mungkinlah dari segi budaya kepimpinan kita secara menyeluruhnya kurang sikit tauladan itu. Itu je lah. I think that's why. Very deep lah. Ya, begitulah. Yeah. Itu yang kalau tanya kenapa, rasa di situlah saya punya pandangan lah. Dia tak boleh diperbetulkan dengan lagu ataupun video, tak. Tapi tauladan di situ. Mungkin ada sedikit vacuum di situlah. Just my short thoughts lah. Begitulah. Anything you want to add on? I think that's from me. Okay, so kita dah lebih daripada sejam dan saya rasa kita nak pergi kepada beberapa lah. So kita pun ada juga soalan-soalan yang banyak kepada saya lah, sebab dia letak muka saya, lepas tu tanya soalan lah. Contohnya antara soalan daripada saya video, ada tak chance Khairul Aming join muda? Memang tak lah, dia dah kaya jual sambal sekarang dan sebagainya, memang tak lah. Ada satu KOS. Apa maksud KOS? Which one they prefer, is it? KOS, who do you prefer? Ni tanyalah. KOS. Saya ada jawapan saya lah. Antara K dan S, mana yang you prefer? Tak lah, it's not nice kot. My answer is very simple lah, Z lah. Not K, not S. I prefer Z lah. Kalau hari ni saya cakap Z lah. Bagus. Ni orang politik lah, K atau S kan. But ada tak, okay lah, alang-alang lah saya tanya kan. Pernah ada, dulu dekat Kelab UMNO Negara dan sebagainya, pernah tak ada engagement dengan K ataupun S, atau cara pengalaman peribadi cerita that you've met some of these people? S ada. Bila S ada. Dia jadi time tu juri untuk berucap. S dia jadi juri. So dia yang pilih. Lepas tu dia ada satu sesi untuk S ni sedikit sebanyak buat sharing session lah. Dan afterwards bila saya balik daripada belajar pun, saya still stay in touch. So I think sedikit sebanyak, because I feel ini progressive Malay kan. So saya masih ingat lah momen tu. Okay. Lepas kalau K pun, K saya ingat bila balik pun saya selalu pergi ke forum-forum yang because I feel dia ada pembawaan yang berbeza sikit. Tapi kenapa saya go back then, because I feel kita ada leader yang boleh a bit different from the rest. Masa itulah. Tapi mereka dua gagal untuk memastikan anda duduk di UMNO. Betul. Come on lah. Okay, tak. Tapi tu kena tanya Zaidil juga sepatutnya. Kan, saya pun SUK kan. Tapi kalau orang jumpa saya, terus tak dia masuk UMNO, saya faham lah kenapa. Saya balik masa tu memang swak-swee ke morning pun. Okay. Nick Ryan ada soalan yang agak ni, kita ada masa lagi 10 minit. Dia kata agak-agak kalau PH kalah besar dalam next PRU, adakah parti-parti komponen PH akan keluar gabungan? What do you think? Saya nampak ada possibility. Memandangkan dulu bila kita bergerak bawah Pakatan Rakyat pun, kita bukan salah satu coalition rasmi. Dan kita bergerak sebagai atas asbab bendera masing-masing. So saya fikir mungkin kalau kalah teruk, ada possibility that will happen satu. Kemudian mungkin masing-masing juga fikir how can they be relevant as a party. Sekarang ini saya punya personal thoughts untuk politik yang kita ada sekarang ini, dia bukan lagi soal siapa akan jadi Perdana Menteri. Dia adalah soal parti mana yang akan relevan selepas ini. But they want to know more about you. Sebut tentang parti relevan sebagai seorang naib ketua AMK dan sebagainya. Apa pandangan Nabil untuk PKR? Terus apa perlu dibuat oleh PKR, ataupun apakah jati PKR yang perlu terus ada untuk memastikan kekal relevan lepas PRU 16? Keadilan ni kita dah kalah banyak kali dah. Kita punya, bila muda nak dibuat tu cerita dia. Perjalanan keadilan ni sama je lah. Dia 2004 dia ada satu kursi. 2004 dia ada satu kursi, dia kalah. Dia ada satu kursi je. Dan kemudian 2008 kita ada nampak peningkatan dan sebagainya. Dan kemudian kita soaring upwards. Tapi kita dalam keadaan sekarang ini, saya nampak problem kita adalah bila dia ada satu word ni, dia kata bila
seorang reformis, bila lama-lama dia akan jadi konservatif bila dia dah pegang puncak kuasa. So saya fikir kita perlu be realistic bahawa sekarang ni rakyat nak tengok perubahan. Dan tadi Zaidir pun ada sebut banyak yang delay dan sebagainya. Untuk keadilan ataupun PKR ni dia kekal relevan, I think we have to accept that nobody's gonna like us if kita lagi daripada perjuangan yang kita bawa. Dan ini yang banyak tak sentuh even dalam Kongres. Ramai yang tak berani nak kata bahawa orang tak suka kita sebenarnya. Because janji-janji yang kita letakkan itu. So saya nampak sebagai pemimpin muda, it has come to us untuk put that realization, change our game plan, go back to the drawing board, dan kemudian laksanakan reformasi yang masih ada tinggal ini. So saya fikir untuk kekal relevan ataupun matter of making sure apa yang dijanjikan itu kita buat. Bukan lagi kita 50-50 atau hesitate, atau ramai yang rasa at the end of the day kita kena compromise. Tak. I think sekarang ni kita agak lagi daripada asas itu. Okey, itu saja kita dah sampai penghujung. Kita dapat dengar bagaimana salah satu pemimpin muda daripada Parti Keadilan Rakyat dengan saudara Nabil yang memegang jawatan di Angkatan Muda Keadilan, naib ketua pemuda dia. Untuk makluman para penonton dan pendengar sekalian, ini sebenarnya salah satu rancangan kolaborasi bersama dengan Free Malaysia Today dalam satu segmen yang kita panggil Future Speaks, yang mana kita nak menampilkan lebih banyak lagi pemimpin-pemimpin yang kita rasakan mempunyai peluang ataupun bakal menerajui negara ini. Jadi Nabil lah salah seorang lah yang kita rasakan, itu yang kita tampilkan. Apa pandangan anda tentang kita punya segmen ni? Siapa pemimpin yang muda yang anda nak tengok ke depan, atau pemimpin yang anda nak dengar, supaya kita, ialah salah satu benda yang kita nak tengok ialah apakah rupa ataupun apakah gaya Malaysia yang akan datang. Apakah rupa ataupun gaya atau pemikiran generasi baru yang bakal mewarisi negara kita ini. Tinggalkan di ruangan komen di bawah, ataupun kalau anda pandangan dan sebagainya, tolong tinggalkan siapa anda nak tengok, ataupun mungkin soalan yang lebih panas ke anda nak tengok dan sebagainya. Jadi itulah sebahagian daripada kita punya kolaborasi bersama dengan FMT. Okay guys, sehingga kita berjumpa lagi, jangan lupa follow kita punya rancangan lain. Berita KS kita ada, Keluar Sekejap, The Main Podcast kita ada, Kelas Sekejap, dan yang paling best ialah Sembang KS. Dan lagi, nampak. Lagi satu juga, jangan lupa, penghujung bulan September ni kita akan ada satu rancangan baru bawah jenama Keluar Sekejap. Nantikan, kita akan umumkan dalam masa terdekat. Kita ada satu lagi rancangan baru sebahagian daripada jenama Keluar Sekejap. Teruskan sokongan kepada keluarga Keluar Sekejap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.